Okey, hari ni kita nak tengok yang kita punya ni lah. Okey, buka je awak punya working file ni. Kenapa saya kata kita pakai working file ni tu saya tunjuk kat awak lah. Kenapa kita pakai working file ni. Okey. So semua dah ready? Semua dah ready? Alright. Okey, boleh Alright. Okey. So, dalam kita punya working file kita lah yang kita buat selama beberapa minggu ni berkaitan dengan kita punya The Night ni. Okey. Kalau kita buat selama ni memang kita nampak kita punya asset is in 2D punya worlds. Okey. 2D punya worlds, like for example dekat sini kita nampak ada 2D, melainkan kalau memang original asalnya you drawing in 3D. Okey, tapi since saya tengok kebanyakan semua orang menggunakan 2D. Okey, sebab saya memang tak ajar 3D lah. Okey, so kita menggunakan 2D. Tetapi sebenarnya dalam kita punya 2D punya world ni kita boleh include 3D punya asset. Okey, 3D punya asset yang di mana kita boleh masukkan dekat dalam kita punya ni untuk kita jadikan a part of kita punya 2D punya worlds. Okey. So far yang selama ni saya ajar awak macam mana kita gerakkan karakter kita warnakan dan sebagainya. Okey. Maybe antara you guys yang memang dah dalam dunia 3D, you guys dah ada asset, dia kata, saya tak boleh ke saya nak implement saya punya 3D dalam saya punya worlds ni? Boleh. Okey. So apa yang kita perlu buat sekarang ni dekat bahagian bawah kita ni, okey. Cek, okey. So dekat bahagian bawah kita ni adalah kita berada di tab timeline, betul? Sekarang ni saya nak awak ubahkan kepada tab thumbnail. Macam mula-mula asal kita dulu tadi. Okey. Mula-mula asal kita dulu tadi. Okey, so kita ada tab thumbnail. Okey. Lepas tu pergi sampai dekat hujung ni. Scene yang terakhir lah. Okey. Sampai yang scene yang terakhir. So apa saya nak you guys buat pada scene yang terakhir adalah saya nak you guys pergi create new scene. Okey. Create new scene. Dekat atas ni pun boleh create new scene ataupun dekat file ni pun you guys boleh create new scene. Okey. Mana-mana pun boleh lah. Okey. So dekat atas ni ada ni ataupun you guys boleh pergi kat sini pun you guys boleh right click dekat bawah ni. Dekat kita punya hujung sini right click, you guys create new scene. Okey, kenapa saya kata create new scene supaya kita tak kacau lah kita punya working file yang sebelum-sebelum ni. Right, okey. Okey, dah create new scene. Alright. Okey. So bila kita dah create new scene, kenapa saya create new scene? Sebab saya tak nak kita kacau kita punya yang sebelum ni punya works lah. Okey. So bila kita dapat create new scene, kita akan dapat empty punya layer lah. So ada layer A dan juga layer background. Okey. So untuk import kita punya 3D punya file tadi, dia tak boleh kita pergi dekat file kita import. Okey, sebab bila kita import macam ni, dia adalah satu proses yang untuk kita import image dan juga drawing sahaja. Okey, 3D asset ni dia lain sikit. Okey, so apa yang kita perlu buat adalah kita pergi dekat sebelah kiri ni yang ada panel, storyboard, color dan juga tool properties tu, and then you guys boleh nampak dekat right hand side tu ada satu button plus. Okey, so you klik dekat button plus tu, you buka ada satu tab tu nama dia library. Okay. So you buka satu tab tu nama dia library. So once you guys klik kat situ, you guys akan nampak ada several folder. Okay, dia start dengan 3D folder, shared folder, global folder dan juga template. Okay. Ada? Alright, okay. Alright, okay. So sekarang ni kita klik pada 3D punya folder. Okay, sekejap saya delete yang lama punya. So nanti kan tak ada you guys. Okay. Bila kita dah sorry. Bila kita dah ada klik pada kita punya 3D folder, you nampak tak ada satu line border kat sini? Ada border kat sini. Okay, saya nak you guys klik, tarikkan dia ke depan sikit. Nanti you guys tak nampak isi dalam ni. Tarikkan je dia ke depan. Okay dah Alright, okay. So, bila kita dah ada 3D punya folder, okay, bila kita ada 3D punya folder dan kita berada di dalam library, so bermaksud kita punya 3D punya elemen akan di-store dalam kita punya folder. Folder ni bukan folder dekat dalam kita punya folder tau. Folder ni adalah dalam folder kita punya folder yang kita dah setkan dalam kita punya tumbum. Masa mula-mula kita buat dulu. Kalau awak ingat tak awak punya file? Macam file saya, nama saya The Night. So dalam folder The Night saya ni akan ada 3D punya model ni.
Alright, maksudnya dia dah store inside lah, kita dah masuk ke dalam inside. Okay, so sekarang ni kalau awak tengok dekat dalam kawasan sebelah kanan dia ni, kosong, tak ada apa benda. Okay, sebab kita tak ada apa-apa 3D punya elemen. So apa yang kita perlu buat, awak cuma perlu right click sahaja. Okay, right click saja kat situ, you guys akan nampak satu import file. Okay, so you click pada import file. Okay, so once you guys klik pada import file, kalau macam saya punya file saya ada dekat desktop. Saya dah extract tadi. So dia ada folder table_obj, dan sebelum tu, sebelum kita masukkan kita punya file ni, you guys kena tengok dekat sebelah kanan bawah ni yang all imported file tu. Dia hanya ada 5 jenis file saja. Sorry, 6 jenis file saja dia yang boleh diimport. Okay, so kita ada OSB, kita ada 3D, kita ada object, kita ada FBX, kita ada ABC dan juga DAE. Okay, these are those only working file yang kita boleh import dekat dalam kita punya storyboard Toon Boom. Tapi obviously saya rasa kebanyakan file ni memang adalah the normal common kita pakai lah. Kalau you guys daripada 3D Max, you guys boleh ambil 3D. Kalau you guys daripada 3D Max juga dengan Maya, you guys boleh ambil object dan sebagainya. FBX pun kadang-kadang ada. Okay, yang kita boleh masuk. Jadi siapa yang menggunakan Cinema 4D pun you guys boleh convertkan jadi dia OSB ataupun 3D. Okay, so terpulang. So sekarang yang saya bagi pada awak tu adalah object table. Table tu telah dijadikan sebagai OBJ, object. Okay, so semua buka folder tu dan you guys akan nampak ada satu file nama dia OBJ. File yang dia punya extension dia OBJ tapi dia punya nama dia adalah table. Ada? Semua ada file tu? Betul, ada Okay, so klik pada awak punya tu dan you guys tekan open. Okay, so once you guys tekan open, you guys akan nampak dia ada keluar satu pop-up. Dia akan bagi tu convert to FBX format. Okay, so tekan je tick, check kat situ. Okay, kita akan convert sebab nak memudahkan software kita ni nak fully utilize apa benda yang kita dah ada. Okay, dan you guys klik okay. So once kita dah import, you guys tengok dekat sebelah kanan kita ni, dalam kita punya library 3D ni, kita ada table. Table_1 ataupun table lah. Maybe tadi saya dah masukkan tadi, so dia dah jadi _1 lah. Okay, so sepatutnya awak akan ada table. Satu item nama dia table. Ada tak? Ada Alright. Semua ada? Yang lain semua ada? Alright. Okay. Alright, okay. So sekarang ni kita dah ada 3D asset dalam kita punya library. So macam mana kita nak implement dekat dalam kita punya stage? Okay. Simple saja. Sama tak macam yang biasa-biasa. Okay, sistem dia jenis macam add and drop. Tapi sebelum tu make sure tengok dekat you guys punya ni you guys punya layer. Jangan letak pada layer background. Maybe background ni kita nak gunakan untuk something else. So kita letakkan dia sebagai layer yang A tu. Okay, so you select layer A first. And then you guys pergi dekat library ni. Ambil you guys punya ni. Click and drag. Click and drag letak atas stage. So once you guys letak atas stage, dia akan keluar a pop-up. Okay, dia beritahu a 3D model was inserted in the scene. Do you want to use the 3D model and convert to current 3D scene or 2D render image of the model to use in the scene? So kita ada option untuk jadikan dia 3D ataupun 3D ni kita nak suruh software ni convert jadikan 2D. Okay, so kita tak nak menggunakan 2D, kita nak try 3D hari ni. So kita tekan je use 3D model. Okay, so once kita klik use 3D model, dia akan bagi you ada macam satu projection yang menampakkan dia macam 3D. Okay, so bila you zoom, you guys akan nampak macam table lah sebenarnya. Alright, okay. Dan you guys boleh klik lah dekat you guys punya objek ni. Okay, so dia akan keluar all this, kita panggil sebagai 3D punya view lah sebenarnya, yang kita boleh move around kita punya objek. Kita nak ke depan ke belakang ke, okay, sama macam standard 3D kita lah, sideway ke dan sebagainya. Alright, okay. Semua ada? Yang ni, yang kita punya apa? Transformation punya ni.
line ni? Okay, ada Okay. So you guys boleh gerakkan lah dengan ni. Okay. So sekarang ni kita dah nampak kita punya table dekat depan mata kita lah. So ini kita punya stage yang macam 3D. Sama macam kalau siapa yang buka 3D Max ke ataupun Maya, you guys akan dapat this grid punya line lah. Okay, untuk 3D punya grid punya line. Okay. So dalam kita punya storyboard, okay, so macam mana kita nak 3D kan kita punya environment, since that kita boleh gerak ke depan ke belakang dan kita boleh tekan space bar, kita gerak macam ni ke kiri dan ke kanan, tapi kita nak gerak di dalam 3D punya worlds. Okay, so untuk gerak dalam 3D punya worlds, apa yang you guys perlu tekan adalah control dengan shift, jangan lepas. Tekan control dengan shift, jangan lepas, and then you guys boleh move di dalam 3D punya world. You guys boleh tengok table tu dalam 3D punya world. Okay, you guys tekan control dan shift, jangan lepas, and then you guys boleh klik pada mouse, and then you guys boleh move around, sama macam 3D punya world. Alright, okay, so dekat sini kita boleh nampak kita punya objek kita macam mana. So kita boleh move lah ke depan, ke belakang. Green untuk ni atas, blue for left and right. Okay, so you guys boleh move. Okay, red untuk yang kita punya tu lah. Kalau kita nak adjust, okay, the tilt and pen kita punya table ya. Okay, kita juga boleh transform lah kalau you guys nak besarkan dia ke, stretch out, panjangkan dia ke. Okay, terpulang pada you guys. Okay, so ini adalah 3D punya objek. So you guys boleh tengok lah macam mana penyusunan. Okay, jadi kan? Right. Okay, so dalam 3D, siapa tak jadi? Sebelum tu, sebelum saya continue, ada tak siapa-siapa yang tak jadi? You klik je objek tu. Once you click, you akan dapat this arrow. You guys akan perasan ada there was ada 3 arrow. Satu warna blue, satu warna pink and satu warna red. So you guys boleh klik pada arrow tu untuk gerakkan dia. Kalau yang apa bukan red sebenarnya, dia warna green tu sebenarnya. Okey, tu green. Green untuk naik atas bawah. Kalau yang pink tu untuk left and right, kalau blue tu untuk you turn kan dia. Okey. Okey, ada siapa-siapa yang tak boleh? Ada siapa-siapa yang tak boleh? Semua boleh? Ya. Nak mouse itu je arrow. Cuba klik ni dulu. Transform ni. Yang selalu kita transform belah kiri tu, bawah gambar tangan tu. Okey. Lepas okay, nanti dia akan gerak tu. You nampak tak? You nampak tak dekat saya punya screen ni ada yang 3 arrow ni. Warna you klik je dekat arrow ni. Nanti dia boleh naik atas. Kalau arrow ke merah tu dia ke kiri ke kanan. Kalau biru tu ke depan ke belakang. Cuba try dulu. Boleh tak? Boleh Alright. Okay. Okay. Lain ada siapa yang tak boleh? Tak. Okay. Bukan shift alternate, shift control. Control shift control shift. Boleh? Alright, okay. Okay, ada siapa lagi tak boleh? Semua boleh Alright, okay. So saya continue Boleh Okay. So dalam kita punya
Storyboard Pro ni, selain daripada kita create a 2D punya environment, kita juga boleh create 3D. Katalah macam for example, you guys nak create something, a short animation. So you guys nak buat 3D dan sebagainya. Malas lah aku nak kena buat asset dan sebagainya. Sebab apa sekarang ni kebanyakan dalam internet, you guys boleh dapat free asset. You guys boleh pergi ke you guys boleh pergi ke Google 3D Warehouse. Sana ada banyak-banyak asset dan asset kebanyakannya semua percuma. You guys boleh download panggungan, karakter dan sebagainya. Okay? So dekat yang free 3D pun, free3d.com pun ada banyak asset. You guys boleh ambil, you guys boleh guna, you guys boleh download. Okay. Katalah for example, you guys just nak buat a very short punya animation, tapi you guys nak buat dalam bentuk 3D. So you ambil all the asset, you sampai dekat stage you yang ada ni. Okay. So you susun. Lepas dah susun order semua ni, lepas tu barulah you guys plan you guys punya, kita panggil camera movement kita nak macam mana. You guys nak pergerakan kamera tu macam mana, you guys nak karakter tu slide dia macam mana dan sebagainya. Okay. So sebenarnya dalam storyboard ni pun kita boleh buat dalam bentuk 3D. Okay. So sebab kadang-kadang macam secara logik lah. So macam mana orang buat 3D kan, orang tak kan susah sekali kita nak lukis 2-3 benda. Kalau macam ni, kalau kita ada 3D asset, kita tak payah lukis banyak kali, kita just twist kamera tu je, betul? So kita twist kamera, kita tahu okey ini scene pertama, okey ini scene kedua, ini close up shot, ini kita tak payah draw banyak kali. Okey, kita just letak asset, susun cantik, dah settle. Kalau macam kita buat 2D, salah kita kena padam, betul? Alright, okey, itu bezanya antara 2D dengan 3D. Okey. So sebenarnya kita boleh je nak implement 3D kita punya worlds dalam 2D punya environment. Kita boleh implement 2D punya environment dalam 3D punya worlds. Alright. Okay. Right. Okay. So, boleh. Jadi? Semua jadi? Alright. Ada soalan tak untuk 3D punya asset? Semua okay Alright. Okay. So, settle nanti you guys explore lagi lah. Benda 3D you guys dah belajar belum? Dah kan? Semester ni kan? Kan? Guna Maya Ke? Blender. Okay. Blender senang sikit lah. Blender sekarang ni makin lama makin power kan ni Blender. Okay, alright. Okay. Habis 3D punya environment, 3D punya world. Okay, sekarang ni saya nak tunjuk dengan you guys macam mana kita nak convertkan 2D yang kita draw tu kepada 3D. Dalam kita punya drawing yang beberapa minggu tu, okay, sebenarnya kita boleh convertkan dia kepada 3D. So katalah for example, saya ambil saya punya scene yang terakhir. Okay, so saya klik pada saya punya panel pada scene yang terakhir. Okay, this is my last panel on my third scene. Okay, bukan scene yang terakhir untuk saya lah. Maksudnya untuk saya punya third scene. Okay, in which dekat sini saya ada 3. 1, 2, lepas tu 3. Ini yang terakhir itulah. Kalau tengok dekat sini kita ada movement lah. Ada movement yang di mana dia akan bergerak lah. Character tu akan bergerak ke depan. Betul Alright. Okay, sekarang ni saya nak you guys pilih salah satu scene dalam you guys punya panel lah. Panel ataupun scene dalam you guys punya storyline yang kita ada sekarang ni. Saya nak tunjuk macam mana kita boleh buat. Pilih je mana-mana. Okay dah? Dah ada dah? Okay, right. Okay, katalah for example, okay, kita dah ada kita punya 2D. Kita dah buat kita punya 2D. You guys dah buat all the drawing semua cantik lah. Okay, tapi kita saya tengok orang buat 2D ni macam simple lah. Saya nak jadikan dia dalam 3D punya environment. Boleh tak Boleh. Tak salah. Okay, dan nampak benda tu nampak a bit different lah berbanding dengan orang-orang yang lain lah. Okay, so apa yang perlu buat sekarang ni, kita berada dalam 2D punya worlds. So kita nak convert jadi 3D. Dekat atas ni, you guys akan nampak ada satu button 3D. Okay, so dekat atas ni ada button 3D. So saya nak you guys klik pada button 3D tu. Okay, once you guys klik pada button 3D tu, you guys akan nampak dia berubah sedikit. Kalau macam saya, kenapa dia berubah? Sebab saya ada letak motion.
Bila saya letak motion, dia akan ada gap lah antara kita punya ni lah, setiap satu panel tu ke satu panel. Okay. So konsep dia sama juga macam tadi. Sekarang ni kita dah convert dia jadi 3D punya world. So kalau you guys nak display dia secara 3D, you guys tekan Ctrl Shift dan you guys boleh twist dia. Kalau awak twist ke kiri, awak nampak dia akan jadi macam sekeping gambar. Betul? Dia akan jadi sekeping gambar kan? Okey, sekarang ni saya tunjuk dengan awak Okey. So sekarang ni dia jadi sekeping gambar. Katalah for example, tadi saya punya view seperti macam ni. Dia direct lah. Okey. So sekarang ni saya nak cuba nak jadikan dia side view macam ni. Okey. So side view ni saya nak create a 3D punya seperti 3D punya environment. Okey. So saya boleh pilih salah satu asset dekat sini. Katalah for example, saya ada saya punya yang orang sebelah sorry, ini terbalik ni dia buat ni. Okey, macam ni. Okey, ini saya punya yang betul lah. So ikut arrow ni, dia akan bergerak ke depan okey. So saya nak ambil karakter saya yang sebelah kanan ni, yang karakter sebelah kanan ni. So saya klik pada dia punya environment dia ni. Okey. So bila saya dah klik pada environment dia yang ada dekat sini, saya boleh gerakkan dia. Nampak? Ke kiri. Okey. Dan saya boleh gerakkan dia ke depan. Nampak? Awak nampak tak depth tu? Nampak kan? Nampak ada depth kan? So jadi bila saya turn ke kiri, nampak? Ini dah ke depan sikit. Sedangkan yang lain masih lagi berada di belakang. So sebenarnya dalam kita punya 2D punya world tu, dalam 2D punya world tu kita boleh jadikan 3D. Katalah for example yang this character pun saya nak kedepankan dia. Okey. So saya tarik sikit, saya klik pada ni dan saya movekan dia ke depan sikit. So dia akan ada depth. So kita akan nampak ada depth. Katalah for example bila saya display macam ni, katalah ni environment dia. So bila saya play nanti, kita sekarang ni tak nampak lah sebab saya dah buatkan dia camera dia view macam ni. Tapi bila saya ubah camera view dia daripada top shot macam ni, top shot macam ni, saya boleh nampak sebenarnya dia ada depth antara depan dengan belakang. Okay. Sebenarnya kita boleh buat 3D punya environment dalam 2D punya worlds. Okay. Sama jugalah katalah background ni. Background ni saya ke belakang. Sorry. Sekejap Okay. This background. Okay. So saya tolakkan dia ke belakang. Okay. Tolakkan dia belakang supaya dia nampak tu. So saya akan ada satu ke depan, yang ni belakang, lepas tu saya ada saya punya saya punya mountain tu. Okay, dan kita akan nampak dia ada macam 3D punya effects kat sini. Alright, okay. So lepas ni barulah sebenarnya kita boleh play around dengan camera punya works. Okay. You guys adjust lah macam mana you guys nak adjust. Alright, okay. Right. Dalam masa yang samalah, katalah macam for example, you kata, okay sir, saya nak buat, kenapa dia macam ni? Kenapa kita boleh implement 3D dalam 2D punya world? Apa? Katalah for example, tadi saya bagi tahu, kebanyakan orang dia banyak pakai asset yang dah ada. Katalah for example, awak nak maintain these three guys as you guys punya main character, tetapi yang belakang ni you guys tak nak draw. This mountain you guys tak nak draw. You guys nak pakai the real mountain yang dalam 3D punya. That's why kita boleh jadikan 3D punya world, kita boleh implement 3D punya asset dekat dalam ni. So you boleh delete yang ni, you guys tampal the real punya mountain. Okay, bila tampal dia punya mountain nanti, you guys bolehlah nampak benda tu real lah. Okay, berbanding dengan normal punya drawing yang kita dah buat biasa ni. Right. Okay, so far okay? Boleh. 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 Okay, ini adalah additional sahaja. Saya tak akan go depth. Kalau you guys nak go depth, you guys kena betul-betul go through, pergi dekat dia punya tutorial. There was a lot of people dekat dalam dunia ni memang buat tutorial berkaitan dengan Toon Boom storyboard. Tapi this one of you guys punya extra knowledge lah. In case nanti later on once you guys pergi ke industrial punya training, dia kata dalam ni tak boleh buat 3D. Tak, sebenarnya boleh buat 3D. Just untuk saya bagi tahu you guys lah. So you guys tak adalah terkejut nanti, saya tak ajar pun yang boleh buat 3D. Tak, boleh buat 3D sebenarnya. Okay. So at least you guys tahu nanti macam mana nak implementkan 3D dalam kita punya 2D punya worlds. Alright, okay, boleh? So ada soalan?
Semua okey? Ada soalan? Tak ada, semua okey? Alright. Okey. So, saya nak ambil attendance jap.